Bip, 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 bip. Assalamualaikum, hai, salam sejahtera. Jumpa lagi untuk video kali ini. Okay, jumpa lagi dalam Noob Main Mobile Legend. So ni nak main klasik lah, main rank no. Jatuh rank aku, master beda 4 bintang, jatuh jadi 2 bintang. Main klasik. Aku dapat satu hero baru. Ah, benda nama dia. Mari kita try lah, kita main klasik tu. Aku main, aku tak suka nak invite orang sebab nak kena tunggu. So aku main je terus. Nak kena tunggu orang kalau invite ni, nak kena tunggu lagi lama tunggu. Pun kawan banyak offline lah malam-malam ni, tidur lah banyak. Ada game. Teng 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 teng. Ha, funny ni. Okay. Ha. Sir, what's your command? Aku tak reti pakai funny ni. Dia masuk jungle ni nak kena ikut mana? Aku tak faham. Maksudnya masuk jungle aku kena bunuh raksasa-raksasa dalam jungle tu. Ngeh. Kan? We need support lah apa lah. Bayar, tak payah beria-ria sangat lah. Ni kau pakai apa ni? Last change. Main relax lah. We need a mage lah. Apa segala-gala benda kau nak. So maksudnya masuk jungle. Apa ni? So maksudnya jungle aku masuk sini. Bukannya ada orang pun kat hutan-hutan ni. Semua orang pula dah masuk hutan. Allah, Allah, Allah. War is not a game. Mati ni, mati ni, mati ni, mati ni first blood ni. Request backup. Request backup. What's your command? Sir, what's your command? Initiate retreat. Aduh, ada pula. Affirmative. Mana yang tadi tu? Mana yang tadi? First blood.
Ya Allah. Sibuklah. Aku nak masuk aku. What's your command? Affirmative. War is not a game. War is not a game. Tak pandai pakai gini ni. War is not a game. Our turret has been destroyed. Eesh. Sir, what's your command? Affirmative. Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain. Launch attack. An ally has been slain. Request backup. Sir, what's your command? Macam ni main kena main masuk hutan tu main main bunuh-bunuh orang ada tak. Dia tak boleh direct kau ni perempuan ni. Destroyed. An enemy has been slain. Enemy rampage. Affirmative. Mampus. Tak boleh. Kena berdua ni nak lawan dia ni. Ah ni lawan ni tak apa. Sir, what's your command? Not a game. Request backup. Enemy dominating. You have been slain. Launch attack. An ally has been slain. Request backup. Destroyed.
Mulai kalah ni. Sir, what's your command? An ally has been slain. War is not a game. For victory! Enemy godlike! Ui, dia level 9 dah. Mampus. An ally has been slain. Affirmative. Kau buat apa sampai kau dah level 9 ni cepatnya? Our turret is under attack. Enemy legendary. Lord resurrecting soon. Aku baru membunuh sekali je. An enemy has been slain. Oh, tu dah level 11. Aku tak pandai lah pakai dia ni. Ha, dia dah level 11. Tak tahu aku cakap dia buat apa dia benda tadi. Ha. Boleh kalah ni macam ni ni. Request backup. Jemput. Jemput apa? Jemput. Enemy rampage. An enemy has been slain. Our turret is under attack. Sir, what's your command? Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack. Affirmative. An enemy has been slain. Our turret is under attack. Sir. What's your command? Our turret has been destroyed. You have been slain. Enemy unstoppable. Enemy legendary. Enemy double kill. Initiate retreat. Our inhibitor turret is under attack. No, level 14 dah tu. Our turret has been destroyed. Our base is under attack. Not again. Request backup. Enemy legendary. Sir, what's your command? Shut down. Enemy double kill.
Nampak? Dia bila kalah time tu lah. Kau kata orang anjing lah apalah. Kau pandai sangat lah. Kalah ni kalah. Affirmative. You have been slain. An enemy has been slain. Oh, aku dah berjaya bunuh satu. Level 15 dah tu. Aku dah mati ke? Aku tak tahu aku mati. Mana semua orang? Our inhibitor turret is under attack. Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed. Sir, what's your command? An enemy has been slain. Initiate retreat. Enemy double kill. Our base is under attack. Okay dah. Musnahkan. Kalahlah ni. Kalah. Yeay, kalah. Kalah.